Oh, oh, oh. So hari ni aku ada benda yang menarik. Intra 360 1R. Tak payah. So yang ni dekat depan aku ni ada Sepol dengan Nasir. Ni barang ni daripada Nasir. Ada satu dekat Malaysia. Satu dekat Malaysia. Tak ada orang lain ke? Tak ada. Tak ada. Satu dekat Malaysia. Ini dia. The only one in Malaysia ada satu. Nasir seorang dapat. Yang lain tak layak ke? Tak ada pilih. Tak ada pilih, tak pilih. Okay, okay, okay. Okay, so yang ni dia twin pack dah berlaku. Dia ada 360 camera. This is wide camera. Okay. Dengan 4K wide camera. Tapi dia bukan super view lah. Dia takat-takat macam SJ cam. Dan tu lah. Third party punya GoPro lah. Lepas tu dia ada ni. Dia punya ni untuk protection untuk 360 punya kamera. So the thing is, yang bestnya pasal benda lah ni, diorang modular system, which is korang boleh tukar-tukar. So sekarang tak silap aku, dia ada 3 modular ni. Satu yang 2 inch kan? 1 inch. 1 inch lah. 1 inch 360 dan wide. So Nasir datang tu. Sampai balik, ni dia 360. Tadi ada iklan kita. So ni sekarang tengah kita on lah. Kita akan on. The build I needed, a defender heading into the final 15 minutes of this match. This might be decisive. Sayang lah, display dia macam kecil sikit. Display dia kecil kan? Firmware dia tak? Nanti lah, bukan masalah Nasir tak tunjuk lagi firmware. Kau dah masuk tu tunjukkan. Mana boleh? Tapi firmware tu tak habis lagi lah. Boleh, macam tu. Kau macam tak ngam kau tu. Ayu pun dah sampai. Kita dah ke tempat yang lain. So ni lah modular. Dia ada kata-kata ada microphone jack. Mic jack yang lagi kecil daripada GoPro. Yang menarik lah, kalau kau nak buat motor vlog, kau guna ni lens 360. Kau ambil view depan dia. Berat dia boleh tahan juga. Rasa macam berat. Walaupun dia kecil daripada dia pendek daripada GoPro, tapi dia rasa dia lagi sama berat dengan GoPro. Ini sebab dia punya komponen juga. Dan terus tu je. Aku sanggih dia tengok. So interesting. Dan dia datang dengan kes Kim Pack. Heart-stopping moments, they need a draw. They are on a draw. Nanti ada 30 dah. But they are defending with all their might.